Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Just let me check my sound first, whether I can be heard clearly or not. Okay, uh, it's okay. Tadi ada yang view, tak view pun tak apa, because this is just a recorded video. For the Saturday morning tutorial. So this is for tutorial 4 and 5. So I will be discussing question 14, 18 and 21 from the concept practice exercise 1.4. Okay, so please get ready with your concept practice question. Let me see. Okay. Okay, so this is for the first tutorial, and then I also will give you the link for the recorded lecture that I cannot attend yesterday because I got meeting, so we postpone it. So yeah, cautious lah. Alright, so let's just start with our concept practice exercise. Let's discuss. So I'm planning to discuss question 14, as I said just now, 18 and 21 from 1.4. So question 14 is about area. So we will see how to do question on area. So 11, 12 and 13 is very simple. But then 14 here can be done. Um, if you can draw the graph yourself. So macam soalan 11, 12 dengan 13 tu dia dah tolong draw dah untuk kita. But then how if the question asks you only give the function but not the graph sketching itself. So let me do it. Alright, question 14. Let's just read the question first. Okay, so it says find the area of the region bounded. I buat full screen. Okay, hopefully nampak semua. Okay, question 14. Siapa yang tengah live dengan saya ni, bolehlah komen dekat live chat tersebut. Okay, so question 14. Find the area of the region bounded by the curve y 2x cube, lines y equals to 2, y equals to 5 and dy at z. So dia ada bagi 4 benda ni dekat kita and dia suruh kita find the region bounded by these 4 things that we have here. So in order to see the area bounded by this curve and line, so we have to of course sketch our graph. Okay, first we have to know how to sketch the graph of 2x cube. Okay, kalau macam masa awak UPS ke, masa awak buat assignment ke, macam tak buat latihan tu macam tak ada idea lagi what is the graph of 2x cube, macam lupa kan. So tak apa, kita boleh try dulu lukis graph yang senang macam lines y equals to 2. So if I have, okay, saya lukis kat sini question 14. If I have a graph, I must need my x and y axis. Okay, so this is our x-axis, this is our y-axis, and we want line y equals to 2. So, ni y kan? So, y equals to 2 tu mesti dekat atas garisan paksi y ni. Okay, tak boleh kalau kita kata y equals to 2 tu tiba kat x. Tak. Dia y equals to 2 mesti dekat atas y ni, 2 dia. So, let's say kita kata kat sini 2 dia. So, this is 2. Y equals to 2 adalah garisan kat 2 macam ni. Alah, sengit pula. Okay, saya cuba bagi straight. Let's say like this. So, this is y equals to 2.
Okay, dah dapat dah satu garisan y equals to 2. And then apa lagi soalan tu cakap? Dia nak y equals to 5. Okay, y equals to 5 ya. So lagi sekali kita ada let's say 5 2 kat sini, so 5 dekat atas dia lah. So tak boleh tiba-tiba 5 dekat sini, tak. Dia kata y sama dengan 5. So yang nilai yang 5 tu adalah y. So this is y equals to 5. Okay, awak boleh buat sepanjang-panjang mana awak nak. Alright, so dah settle y-axis kita, this is your y-axis. So kita dah ada yang pertama, kedua dan ketiga. And then tadi kalau awak dah buat semua, lepas tu baru teringat macam nak lukis graf X cube. Okay, ni graf X cube nampak dia tak ada tambah apa-apa. Bila dia tak ada tambah apa-apa, meaning that dia tak ada pintasan Y. So even if we check pun, when X equals to 0, Y equals to 0 juga. So maksudnya dia mesti pintas dekat sini. Dan basic shape untuk graf X cube adalah macam ni kan. Okay, so kita boleh lukis lah graf X cube kita macam tu lebih kurang. Okay, so nampak kita nak the area of the region bounded by the curve. This is the curve y equals to 2x cube, lines y equals to 2, y equals to 5, and also the y-axis. So the region bounded by them adalah dekat sini. Saya shadekan the region. This is the region or the area that we want. Kenapa tak sampai sini cikgu? Okey, tak boleh sebab dia tak kata daripada y sama dengan kosong, ataupun dia tak kata dengan x-axis. Dia kata dia nak y sama dengan 2, y sama dengan 5. So yang kecil kat bawah ni kita tak boleh lah. Oh, dah terpadam semua. Tak boleh lah ambil kawasan tersebut So ni dari ini sahaja kawasan dia. Okay, why it is very important for us to know kawasan yang kita nak lukis graf tu, because we want to see what is the formula for area that we are going to use for this question 14. So we know that area is equals to integration from apa ke apa, limit daripada mana ke mana. So limit yang kita ada dekat sini adalah daripada 2. So bawah-bawah dia adalah 2 dan sepaling atas dia adalah 5 untuk this shaded region. So we know that the limit is from 2 to 5. Okay, and this is the area under the graph. Kalau kita boleh, orang kata rotate kan dia. So kita nampak this is the area under the graph of this one, the curve y equals to 2x cube tadi. So our function here would be 2x cube lah. Okay, and then with respect to dy macam tu. Okay, ni salah. Okay, ni salah Kenapa saya kata salah? Sebab limit dia in terms of y. Integration in terms of y. Tiba-tiba function kita adalah in terms of x. So that's why dia salah. So formula dia adalah, ingat formula dia adalah integration of apa kalau kita nak with respect to y. So dalam ni adalah x. Dalam ni adalah x. Bukan lepas tu kita buat x squared over tu. Tak. Kita kena cari x sama dengan apa. Tak boleh lah. Tak boleh x. Maksudnya kita nak tahu x tu sama dengan apa in terms of y. So tadi kita ada, kita fokuskan pada sini. Tadi kita ada y equals to 2x cube. Since the formula that we want, dia nak in terms of y. So kita kena cari x ni apa in terms of y. So x cube is equals to y over 2. So x equals to y over 2 to the power of 1/3. Okay, so x equals to y to the power of 1/3 over 2 to the power of 1/3. Boleh macam tu lah kalau kita nak asingkan dia punya constant. Okay, so this is our x actually. Okay, ada kejap, check kejap dekat YouTube. Ada ke yang tengok saya? Hai Madhumita. I buat record I record untuk kelas esok pagi because anak I tengah tidur, baby tu tengah tidur. So
takut esok pagi dia kacau, so I record siap-siap lah malam ni. Okay, thank you. Tengok I cakap seorang-seorang malam ni. Alright, so yang lain yang tengah tengok hari Sabtu pagi ni, segarkan mata. We are discussing question 14, 18 and 21 from the concept practice exercise. Okay, so we have our x just now from 2 to 5. X equals to y 1 over 3 over 2 1 over 3 dy. Tapi 2 to the power of 1 over 3 ni adalah constant which kita boleh letak dia dekat luar. Madumita boleh dengar tak suara saya? Sebab saya macam cakap bisik-bisik sikit. Takut anak saya bangun. Equals to 1 over 2 to the power of 1/3 tadi. Kita boleh letak dia dekat luar because it is a constant. So tak payahlah kita susah hati nak integrate dia kan. Tak adalah dia menyebut nak integrate sekali dalam tu. Alright. So boleh je letak bawah. Nak letak atas pun boleh, nanti dia punya kuasa jadi negatif lah. Dan boleh terus integrate y to the power of 1/3 macam biasa je guna power rule. Kita akan dapat y to the power of 1/3 tambah 1, kita dapat 4 over 3 over 4. Lepas tu darabkan dengan 3 kat sini. Okay, sebab bahagi dengan power kan. Over 4 over 3, tapi 3 boleh bawa ni atas lah. Alright. And then dia ada limit tadi from 5 to 2 macam tu. Tapi sebelum saya nak masukkan limit, saya tak suka complicated kan saya punya substitution tu nanti dia banyak nombor dia. Saya akan keluarkan dulu dia punya constant ni sebelum saya masukkan limit. So, bila saya keluarkan constant sebenarnya saya ada 3, 4, jangan. Okay, kalau awak nak keluarkan constant, jangan sebenarnya dekat atas tiba-tiba bila keluarkan jadi kat bawah. Ataupun 4 ni sebenarnya kat bawah, tiba-tiba bila awak keluarkan dia jadi kat atas. Macam tu jangan 4, 2 to the power of 1/3. And then we have y to the power of 4 over 3. 5 dengan 2. Sekejap ada orang telegram saya ke? Okay. So, barulah senang untuk kita substitute nilai kita. Assalamualaikum. Boleh. Saya saja record siap-siap. Takut esok anak saya beragam. Ni dia tengah tidur. Nampak tak dia tengah tidur? Tu, dia tengah tidur. Okay. So, tadi kita substitute lah nilai nilai limit kita tadi 5 to the power of 4 over 3 minus 2 to the power of 4 over 3. Okay, macam tu. And then ini kerja kalkulator je. Awak jangan susah-susah nak fikir, nak kira macam mana. Biar kalkulator awak buat kerja. And then you will get the answer 3.5895. Ni I dah check dengan jawapan belakang. Betul unit square. Kenapa unit square? Sebab area. So for those yang baru join pagi ni, kita nak discuss soalan konsep practice 1.4, question 14, 18 dengan 21. 18 dengan 21 tadi menariklah soalan volume. Itu tadi Rafiq Iqbal dengan Chong Ming Hui ada tanya. So alang-alang tu saya bincang teruslah untuk semua orang. Okay, question 14 ni tak ada siapa tanya dan saya pun tak suruh buat sebab untuk area saya suruh buat nombor 11, 12 dengan 13 which is very easy, very simple sebab saya nak awak fahamkan konsep dia. Okay, question 14 ni saya buat untuk tunjukkan
how we actually find the area bounded tapi dia tak bagi graph sebab soalan 11-12-13 tadi dia bagi graph. So bila tak bagi graph we have to draw lah, dan graph yang dia bagi pun tak susah. This one is just a basic graph. Okay, x cube y equals to 2 horizontal je, y equals to 5 pun horizontal je, y axis ni semua orang tahulah y axis. Okay, so the area of the region bounded yang dalam ni. So kenapa penting untuk kita sketch graph? So that we can find the formula for the area. So limitnya daripada 2 sampai 5. Okay, formula dia mesti x sebab kita nak with respect to y, sebab kita pakai limit y tadi. Okay, then with respect to y lah of course. Okay, kenapa x? Tadi cikgu kata dia kena y juga. Memanglah nama function tu adalah x. So bila kita cari x, nanti kita akan dapat in terms of y. So nanti barulah semua ni adalah in terms of y. So bolehlah kita integrate dia kalau semua dah in terms of y. Okay, tadi saya dah tunjuk dah first step tadi. Orang akan salah bila dia excited nampak ni under 2x cube, so dia terus guna 2x cube kat sini, tapi dia tak perasan sebenarnya variable dengan integration dia tu lain. Kalau awak buat dy, dalam dia function yang awak integrate tu mesti y juga. Sama lah macam ni, kita buat dy, so dalam ni function yang kita nak integrate tu mesti in terms of y juga. So this is for question 14. Saya dah buat, dan lepas ni, lepas awak habis tengok ni, boleh minta lah, saya akan hantar dekat dalam Telegram. Kalau saya lupa pagi nanti, tolong lepas ni ingatkan lah untuk saya hantar solution question 14. Alright, so this is area, so very easy. Actually if you can sketch the graph, dan boleh nampak kawasan area tu kat mana. Alright, the next one is question 18. Ramai pula tengok saya. Boleh. Ya, Muhammad dengan Fahmi. Okay, dah join saya. Terima kasih. Okay. Ya, saya notice Muhammad. Okay. So, kita teruskan dengan soalan nombor 18 ni pula, soalan volume. Dia kata find the volume of the solid generated, sebab soalan 1.4 ni dia ada 3 part tau. First part adalah how you actually do the final integral, maksudnya buat integration biasa tapi dia ada limit. And then the second one is area, and the third one is volume. So this is what we are doing, and this is our last tutorial sebenarnya untuk topic 1, sebab nanti bila dah masuk lepas week 6 nanti, week 5 nanti, lepas cuti ni kita akan teruskan dengan topik 2 pula Okay, so this is our last tutorial. So kalau nak tanya boleh je tanya saya over the holiday. Alright, so question number 18, it says find the volume of the solid generated by rotating the region R. So bila awak baca ayat panjang-panjang macam ni, jangan takut, sebab bila soalan tu tanya volume, dia memang kena bagi tahu bahawa that solid is generated how the solid is generated by rotating the region bounded through berapa darjah. So dia kena bagi tahu. Kenapa dia kena bagi tahu this one? Because our formula ada pi dekat depan dia. So kalau 360, maksudnya kalau dia berjaya buat satu bentuk yang lengkap, contohnya macam hari tu saya tunjuk dalam lecture cone yang lengkap tu, so formula yang kita akan gunakan pi. Okay, kalau dia separuh je, pi over 2 lah. Okay, kita tengok dia rotate berapa degree. So selalunya kalau 360, dia memang akan rotate penuh, akan full. Dan kalau ada juga soalan yang dikata through 180, tapi sebenarnya graf tu macam dia ada selalunya kalau graf tu macam ni kan, di sebelah je dia cakap 360, dia akan bentuk macam ni lah, so full kan. So okay, ada juga soalan yang dia akan cakap 180 tapi dia still dapat graf yang orang kata apa, penuh, dapat solid yang penuh, dan formula dia still pi walaupun dia guna 180, sebab dia ada dekat kiri dengan kanan. Okay, berbeza dengan yang tadi. Kalau awak boleh undo
apa orang kata, refine yang saya sebut, yang saya lukis tadi tu, saya lukis sebelah saja. Tapi ada kes yang kita boleh lukis dua-dua belah macam ni. So bila kita rotate, kita tak perlu rotate 360 darjah untuk dapatkan bentuk solid yang macam ni. Meaning that senang cerita, kalau solid tu kita dapat dia penuh, maksudnya formula yang kita akan gunakan adalah pi. Walaupun dia 360 darjah ke 180 darjah ke dia rotate. Tapi kalau dia separuh je macam ni, lepas tu dia rotate 180 darjah sahaja, maksudnya dia tak dapat penuh. Yang belakang ni tak ada. So formula adalah pi over 2. Macam tu lah. Tapi saya tak rasa dia bukanlah, maksudnya awak akan belajar lebih details nanti mungkin waktu degree, tapi ni je sekadar pengetahuan, dan mungkin akan ada beberapa soalan yang tanya pasal ni. So kenapa dia 360 darjah? Sebab kita pakai pi. Kalau 180 darjah dan dia membentuk separuh je solid tu, dia akan jadi pi over 2. Okay, sorry lah saya membebel. Sebab matematik ni bila dia tak nampak jadi bosan, tapi kalau awak nampak dia jadi menarik. So mungkin tak semua orang nampak apa yang saya nampak sekarang. Saya tak apa. Okay, abaikan bebelan saya tadi. Jom kita buat soalan ni. Okay, so point saya adalah jangan takut bila ada ayat panjang-panjang macam ni, sebab soalan volume memang dia kena bagi tahu bahawa dia rotate 360 ke 180 ke untuk dapatkan solid tu. Okay, so now we will see dia cuma nak volume of the solid generated by rotating the region R. So kita tak tahu region R ni. Region R ni apa? Dia kata region R ni adalah bounded by lines x equals to 3, y equals to 2, x equals to 0 and y equals to 0. So those are the four curve lah, yang four lines ataupun curve ataupun graph yang kita kena lukis. Okay, so saya transfer semua maklumat ni. X sama dengan 3, Y sama dengan 2, X sama dengan 0, Y sama dengan 0. Okay, saya transfer semua maklumat ni dekat sini. Kita tengok question 18. Okay, so dia bagi dekat kita, saya tulis balik. Dia bagi dekat kita Y equals to 2, X equals to 3, apa lagi? X equals to 0, Y equals to 0. So ini adalah 4 information yang dia bagi dekat kita. So macam tadi sama juga, kita kena lukis je dulu dekat atas graph. Okay, Y sama dengan 2. So ini adalah paksi Y. So Y equals to 2. Ini adalah paksi X. So Y sama dengan 2, of course horizontal. Horizontal macam ni Sebab ini dia kata Y sama dengan 2. So 2 tu mesti berada dekat atas Y. So Y equals to 2. X sama dengan 3. Of course lah dia kena berada dekat atas X. So kalau 2 kat sini, so 3 macam dekat sini lah. So ni 3. So ini nama dia line X equals to 3. X equals to 0 sebenarnya adalah paksi Y. Y equals to 0 adalah paksi X. So ni adalah Y axis, ni adalah X axis lah sebenarnya. So dia kata the region is bounded by these four things, four lines tadi tu. So kat mana region R agak-agaknya? Yang bounded maksudnya dilink. Bounded bahasa Melayu dia apa? Dilitupi. Dilingkungi. Macam dia ditutup lah oleh benda tu. So tak boleh lah nak ambil atas ni sebab dia tak ada ni kan. Tak, ni pun tak boleh. Memang yang lain tu dia tak melingkupi. So yang melitupi tu hanyalah kawasan ini sahaja. So this is our region R actually. Okay. So this is our graph that we have from question 18. And it says find the volume. Dia rotate through 360 degree about. So apa yang membezakan soalan A dengan B adalah satu tu dia nak volume with respect to X axis, satu tu dia nak volume with respect to Y axis. So formula lah yang membezakan dia. Okay, so untuk soalan yang pertama A, dia nak with respect about. About
X axis. So bila about X axis, kita kena identify formula dia. Mestilah dx about X axis. So kita tahu dx. So bila kat integration ni with respect to X, so our limit also must be X lah. So X 02 ke 03? So it is 0, 3. Okay, so this is a formula for volume. So depan dia mesti ada pi sebab dia rotate 360 darjah. Nampak tak ni dia dekat sebelah first quadrant sahaja region R tu. So memang dia kena rotate 360 darjah baru dia dapat satu solid yang orang kata 3D punya solid tu. So pi lah depan dia. Okay, dalam ni pula with respect to X, so dalam ni kita nak function in terms of X. So bila kita nak function in terms of X, nama function tu adalah Y dan dia mesti square. Ingat volume function tu kita mesti squarekan dia. So this is the formula. Okay, beza pula dengan soalan B, dia kata about the Y axis. Y axis. So kita start lagi sama dengan kita punya formula tadi V pi integration. Kalau awak tak tahu tak apa, tulis je dulu with respect to Y dy lah. So kita punya limit mesti in terms of Y. So it is 0 to. Dan bila dia in terms of Y, function ni pun mesti in terms of Y juga. Okay, with respect to Y, function ni mesti in terms of Y. So, bila in terms of Y, so nama function tu adalah X squared. Okay, memang ini formula dia. Ini baru formula. Tapi limit kita dah masukkan. Now, we have to find what is our Y and what is our X. Okay. So, untuk dx tadi from 0 ke 3, so dia di bawah garisan sebab dia based on sini kan. So, maksudnya dia di bawah garisan inilah. So, ini garisan ini ni fungsinya apa? Fungsinya adalah y equals to 2. So, kalau y equals to 2, y squared is equals to 4. Meaning that kat sini kita just masukkan integration from 0 to 3, y squared kita adalah 4 dx. Kita takkanlah with respect to x axis kan, tiba-tiba kita nak tengok tepi ni. Tak boleh lah, salah lah kan, tak logik langsung. So bila with respect to x axis, yang kita nak tengok adalah di bawah garisan function ini. Dan function ini adalah apa? Function ini adalah y sama dengan 2. Y sama dengan 2, so y square equals to 4. Okay, sekarang kerja kita hanyalah untuk integrate 4. So we get 4x. Okay, masukkanlah 30 pi. So kita dapat 4 darab 3, 12. 4 darab 0, 0. So jawapan dia 12 pi unit cube. Okay, satu. Dah dapat untuk volume. Sekejap tengok dekat YouTube. Hai Azhar. Okay. Azhar saya jawab lagi. 0 ke 3. Okay. Seterusnya kita tengok about the y-axis pula. Bila the y-axis, function yang kita nak pakai tadi adalah x squared. So kita tengok about the y-axis. So kita guna tadi 0 to 2. Ni 0 to 2. So di bawah 0 to 2 limit dia. Kita tengok ni kawasan R kita. Dan dia di bawah function apa? Of course lah, function ini. Ini function apa? X equals to 3. So kita tahu kita ada x equals to 3. Kita nak guna x squared. So x squared equals to 9. Macam tu. So we have 0 to 2. Soalan ni very easy sebab function yang dia bagi function constant. So bukannya kena buat pi ke, kena buat substitution ke. Kalau soalan yang saja nak tengok awak boleh buat integration ke tak, yang macam susah-susah tu, dia bagi function yang susah lah. Tapi untuk soalan ni dia just nak tahu awak boleh tak apply formula volume untuk dapatkan dia punya volume tadilah daripada gambar rajah yang kita ada ni. Faham ke tak? Macam tu. Okay, so this one is 9 with respect to y. So 9y. Okay, to 0.
pi. So masukkan 9 darab 2, 18. So jawapan dia 18 pi. Alah, sorry, saya buruk pula ini. Unit cube. So ini jawapan dia. Kalau awak check dengan jawapan belakang pun betul. So ini adalah soalan nombor 18. So kunci dia adalah mesti sketch graph supaya awak nampak with respect to x, about the x axis, apakah formula dia ni. This is the important part lah. About the y-axis, apakah formula dia. So this part yang penting sebenarnya, yang bawah tu kita cuma substitute nilai je daripada information yang kita ada. So that is for question 18. Very easy function. Function horizontal dengan vertical line sahaja sebab constant. Okay, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Saya nak bincang 21 last lah. Okay. Nanti awak boleh try buat. Okay, ni bukannya tengok salin lepas tu biar je, tak. Awak sebenarnya tengok ni supaya nanti bila awak bila awak tengah buat tu, awak at least dah tahulah macam mana nak buat. Bukannya main salin je apa yang saya buat tapi tak faham, tak. Okay, awak kena try buat sendiri. Even though sekarang awak dah try buat tapi berpandukan saya, lepas ni awak kena try lagi sekali buat. Maths ni dia memang kena buat sendiri sampai boleh. Bukannya tengok, faham, dah, tak. Dia tengok, yes, faham, yes, and then kena buat. Macam tu. Okay, so dah membebel lah. Sebelum saya membebel lebih lanjut, jom kita buat soalan nombor 21. Okay, apa beza soalan nombor 21 dengan 18 tadi? Kat sini dia bagi function linear pula. Okay, saya tak tunjuk soalan dia. Okay, find the volume of the solid of revolution form. Okay, jangan takut dengan ayat panjang-panjang untuk soalan tu. Okay, thank you yang masih setia dengan saya dan nak habis ni. Saya pun dah ngantuk. Okay, find the volume of the solid revolution form when the region defined in terms of the line which form its boundaries rotated. Okay, jadi sebenarnya ayat panjang-panjang ni dia cuma nak cakap the volume of solid, volume yang kita nak cari tu, solid yang kita nak cari tu, volume dia adalah bila kita putarkan of the region, region defined in terms of the line which form its boundaries ni, maksudnya region bounded lah. Tapi saja dia guna perkataan ayat bahasa Inggeris yang lain. Sebenarnya dia nak cakap region bounded by the lines ni. Kenapa dia sebut the lines? Kenapa tak cakap je function dia apa? Sebab lines dia lain, B line dia lain. Okay, function yang berbeza. So dia sebutlah the line. Okay, in terms of the line. So dia merujuk kepada function yang dia bagi dekat situ lah. Which form its boundaries. Tadilah saya kata boundaries tu kan maksudnya sempadan. So samalah dengan bounded. Dia dilingkupi oleh kawasan tersebut. So jangan pening-pening. Yang penting dia sebut kat sini ni true. THO ni typo. True 360 degrees. So bila kita tahu nampak 360 degrees, so kita tahu function yang formula yang kita nak gunakan untuk volume nanti adalah pi. Pi lah. Okey. So kita tengok soalan ni. Yang pertama A, dia kata y sama dengan 2x. So this is the first line. X axis, x equals to 1 dengan x equals to 3. Nampak? Mesti 4 tu juga. Sebab 4 line yang akan menjadikan kawasan tu tertutup, terlingkup, terlituk. Macam tu lah. So that's why dia kena bagi 4 benda ni. So kita lukis balik dekat sebelah. Jom kita sketch. Mesti kena sketch kotak tak nampak. So bila kita tak nampak kat mana kawasan tu, kita tak tahulah dia punya formula apa. Tapi jangan risau. Nanti bila awak buat latihan, mesti ada je yang tiba-tiba terus V sama dengan beria ni 0 tu. Nanti mesti saya akan tanya, mana lukisannya? Ni awak dapat formula ni berdasarkan apa? Because tak boleh kita terus je tulis formula, tak boleh. Dia mesti berdasarkan sketch graph sketching walaupun dia tak suruh. Okay, so I tulis balik. Okay, question 21.
information yang dia bagi tadi, A, dia bagi Y equals to 2X. And then X equals to 1. And then X equals to 3. And then X exists. Okay, saya rasa betul dah 4 information ni. 1, 2, 3, 4. Jom kita check balik dengan soalan 21. X exists, Y sama dengan 2X, X sama dengan 1, X sama dengan 3. Okay, now we have to sketch the graph. Okay, jangan takut dia bagi graf 2X ni graf linear sahaja. Graf linear. Y equals to 2X. So X equals to 1. Okay, macam nak tahu X tu vertical ke horizontal? Kita tengok ni Y. So tak mungkin lah 1 tu dekat atas Y. Ni faksi X. So dia kata X sama dengan 1. So kat sini lah 1. And then X sama dengan 3. So dekat sini lah 3. So nampak tak kawasan yang dilingkupi oleh, okay, saya lukis balik. Ni, garisan ni, garisan ni, garisan ni, dan garisan ni. Okay, kita tak boleh kata daripada 0 sampai 3, tak boleh. Sebab dia kata dia nak daripada 1. 1. Ni boundary dia dekat 1. So, kawasan yang kita nak adalah, Allah, dah terpadam semua. Kawasan yang kita nak lagi sekali, garisan ni, garisan X sama dengan 1 dan garisan X sama dengan 3. So, this is our region R. Region, kita sebut R lah. So, dia sebut region bounded saja. Region defined in terms of line or boundary. Okay, region ni, shaded region ni lah. Okay, so dia nak apa tadi? Volume. When it's rotated 360 degree about the x-axis. So, kita tahu formula untuk soalan 21 ni dia mesti dx. Okay, V equals to pi. And then dia punya limit mestilah dekat X juga. Okay, memang tak ada dekat Y. So, yang ada pun dekat X. So, betul lah 1 dengan 3. Dan kalau dia nak with respect to X, form function dalam ni pun mesti in terms of X. Berapa kali dah saya ulang kan? Dia nak with respect to X, limit dalam X, dx dan function dalam ni mesti in terms of X. Dan nama dia adalah Y squared. Okay, so kita nak dekat sini tadi daripada 1 sampai 3. So kita tengok region ni bounded, yang paling atas ni adalah dia bounded daripada garisan Y equals to 2X lah. So kita ada Y equals to 2X. So Y squared equals to 4X. Okay, masukkan sahaja. Semua orang boleh buat ni sebenarnya. Okay, 4X dx. And then dia suruh awak integrate 4x. Very easy. So, integrate 4x, kita dapat 4x squared over 2. 4 over 2 is 2. So, the answer is 2x squared. 3, 1, pi. So, 3 kuasa 2, 9. 9 darab 2, 18. Tolak. 1 kuasa 2, 1. 1 darab 2, 2. Saya salah kira ke? Ya, saya salah kira. Ampun, maaf dipinta. Anak-anak, mungkin sebab saya dah mengantuk. Tak, biasa. Careless tu biasa. Tak mengantuk pun dia careless juga. Okay. Ni, saya salah buat kat sini tadi. Oh, sekejap tengok. Ada tak yang betulkan saya? Thank you Azhar. Lupa. Terperasan. Sekejap. Thank you Azhar. Thank you Fahmi. Thank you Mamat. So, x squared kat sini. Okay. Sebab kita square both side. Alright. So, kita dapat 4. X squared pun masih lagi function yang mudah untuk kita integrate sebab boleh integrate directly lah. 4x cube over 3. Okay. Substitute 3 dengan 1. So, kita akan dapat 3 kuasa 3, 27 darab 4 bahagi 3. Okay. Jangan pening kepala kira. 36. Okay, guna je calculator. So, awak akan dapat jawapan dia 104 over 3 pi unit cube. So, easy.
Okey. Seterusnya, kita tengok ini 21A Saya tak suruh buat sama. Tapi saya tunjuk juga sebab soalan nombor 18 tadi function dia mudah sangat. Function horizontal saja. Now, kita tengok soalan B pula. Apa yang dia bagi dekat kita? Y equals to x squared plus 1. Saya suka ni. Sebab function lain. Kuadratik tadi linear ni kuadratik pula. X exists. So, X exists dengan X equals to negative 1 dengan X equals to 1. Okay. So, kita akan lukislah graf kita. Okay, kita pun lukis graf kita. Okay, graf X squared plus 1 adalah graf senyum tapi dia pintas dekat 1. So, dia graf senyum tapi ternaik sikit dekat 1. Sepatutnya dia kena dekat kosong. Tapi sebab dia ada plus 1, maksudnya dia sangkut dekat 1, intercept dekat 1 tadi. Okay, ni paksi X sebab dia bagi X equals to negative 1, mesti dekat atas paksi X lah. So, maksudnya vertical. This is negative 1, X equals to negative 1. This is Y equals to X squared plus 1 tadi. And this is X equals to 1. Okay, X equals to 1. Kat mana region bounded by these 4 lines? Kat mana? Okay, obviously dekat sini lah. Okay. So, formula macam biasa. V equal to pi from negative 1 to 1. So, kita boleh terus buat lah kiri kanan sebab dia yang membezakan untuk dx adalah atas bawah. Okay. So, yang ni boleh terus buat negative 1 to 1. Okay, negative 1 to 1. Okay, function dia yang paling atas adalah ini. Garisan ini. So, function dia adalah x squared plus 1 ke? Salah. Okay, kita tengok dulu. Kita nak with respect to x. Betul, nama dia adalah dia mesti in terms of x. So, nama dia adalah y. Tapi formula untuk volume bukan y. Dia y squared. So, maksudnya dekat sini, kita kena cari dulu lah. Y squared sama apa. So, jangan salah buat lagi cikgu. X squared plus 1. Kita kuasakan 2. Kita dapat x kuasa 4 plus 2x squared plus 1 macam tu. So, kita masukkan sahaja dalam formula ni negative 1, 1. X power of 4 plus 2x squared plus 1 dx. Lepas tu kita terus integrate. Okay, soalan UPS nanti akan keluar yang mudah-mudah macam ni sahajalah insyaAllah. Okay, dia akan bagi function yang sepatutnya kita tahu. Contohnya macam tadi, constant, ataupun linear, ataupun cubic, ataupun kuadratik ni. Tak adalah dia nak bagi function yang canggih-canggih sangat. Okey, ni saya dah integrate. Okey, sorry. Tak perlulah letak integration dah sebab kita dah integrate. Okey, dah integrate. Masukkanlah 1 dengan negatif 1. Substitute sahaja. 1 kita dapat 1/5. Ni kena kira. Kalau dari segi working, perlu tak tunjuk? Perlulah kalau ada working. Sebab awak bukannya belajar untuk exam matric je kan. Awak belajar untuk nanti kat universiti juga. Kenapa lah saya letak ni tadi? Okay, sorry lah. Tulisan cikgu diorang ni, Madam Nadwa diorang ni memang tak cantik. Dia asalkan boleh nampak. Okay. Saya akan perbaiki tulisan dari semasa ke semasa. Kalau tulisan betul, bolehlah tahan. Tulisan digital ink ni, dia jadi macam ni lah. Okay, so biar kalkulator awak buat kerja. So, jawapan dia adalah 56/15 pi unit cube. Macam tu sahaja. Okay. So, what is the most important thing untuk kita punya volume ni adalah kita mesti tahu first lukis graf. Grafnya yang mudah sahaja. Macam ni soalan ni dia bagi y equals to 2x. Okay. Ni y equals to x squared plus 1.
Tadi soalan nombor 18 dia bagi graf horizontal sahaja. And then another important things adalah awak punya formula untuk cari volume tu. Ingat kalau with respect to X, formula dia adalah Y squared. Kalau with respect to Y, formula dia adalah X squared untuk volume, dan depan dia mesti ada pi. Pi tu adalah constant, sebab tu kita tak letakkan dalam tu supaya tak perlulah kita nak integrate dengan ada pi tu. Okey, ada soalan macam biasa boleh PM saya kat Telegram, boleh terus tergamam bila Muhammad kata tulisan saya lawa. Okey. Itu sahaja. So saya akan hantar solution untuk soalan nombor 14, 18 dengan 21 yang comel sikit tulisan dia ni. Sebab yang saya explain tadi mungkin tulisan dia macam kan tak boleh baca sangat. Alright, itu sahaja. Dah berapa minit dah? Oh, 45 minit dah. So habis dah lah untuk tutorial yang pertama ni. Untuk tutorial yang kedua sebenarnya saya nak suruh awak tengok recorded video lecture yang topik 2 tu, 2.1 separable variable. So itu sahaja. This is our last tutorial for concept practice topic 1. Okay, so kalau ada apa-apa lagi soalan nak tanya boleh PM saya. So I really hope that you are doing your exercises. Saya tahu memang mungkin kerja lain pun lagi banyak kerja apa semua, tapi saya dah tetapkan dah soalan mana yang minta awak buat tu, dan try buat because those question are easy. This is concept practice, meaning that if you can do that question, you have the minimum requirement untuk that particular topic lah. This is integration. Okay. So topik 2 lebih mencabar sebab dia adalah benda baru, dan awak perlu juga gunakan pengetahuan yang awak dah belajar dalam topik 1 ni dalam topik 2 because it is related lah. Kita akan guna integration juga. So tak banyak berbeza pun dengan topik 1. So tolong mantapkan integration, yang mana yang buat sambil lewa saya punya tutorial tu, konsep practice exercise yang saya senaraikan kena buat tu, tolong buat betul-betul. Okay, over this holiday. Dan itu sajalah pesanan saya because saya boleh tolong kalau awak tanya. Kalau awak senyap je saya tak tahu whether you are doing okay or not. So I think that's all for today. Thank you everyone and have a good day. Jangan lupa lepas ni kita ada lagi sejam. So tolong tengok recorded video untuk separable variable dan tolong salinlah solution tersebut. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Thank you Muhammad, Azhar, Fahmi, Madu yang teman saya malam ni. Okay, Assalamualaikum. Bye.